Dilaporkan, pasukan kebangsaan Malaysia akan menentang Argentina menjelang menentang Oman pada aksi kelayakan Piala Dunia 2026, Piala Asia 2027. Malaysia nampaknya bakal menghadapi sekurangnya satu aksi persahabatan tidak lama lagi, dalam usaha mereka untuk mengekalkan momentum sebelum mengharungi aksi seterusnya bagi siri kelayakan Piala Dunia 2026, Piala Asia 2027. Terdahulu, Harimau Malaya menamatkan kempen dalam saingan Piala Asia 2023 di peringkat kumpulan sahaja apabila mereka sekadar mengumpul satu mata daripada tiga perlawanan dihadapi. Walaupun begitu, secara keseluruhan Malaysia berjaya menampilkan aksi cukup positif terutama pada perlawanan terakhir ketika mereka mampu untuk mengikat Korea Selatan seri 3-3. Ketika ini, ada sesetengah pemain skuad kebangsaan masih lagi dalam tempoh berehat dan ada juga sudah memulakan sesi latihan bersama kelab masing-masing. Namun, ketiadaan sebarang aksi kompetitif dilihat mampu untuk menyekat seketika momentum positif para pemain Harimau Malaya untuk menghadapi saingan seterusnya dalam siri kelayakan Piala Dunia 2026, Piala Asia 2027. Jika dilihat pada kedudukan kumpulan B, Malaysia kini berada di landasan terbaik untuk mencipta rekod mara kepusingan seterusnya selepas mereka berjaya meraih 6 mata daripada 2 perlawanan dilalui. Harimau Malaya juga berpeluang untuk melebarkan kutipan mata mereka pada aksi seterusnya menentang Oman jika skuad kendalian Kim Pan Gon mampu untuk terus mengekalkan momentum positif. Disebabkan itu, Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, membuat perancangan untuk mengadakan aksi persahabatan buat pasukan kebangsaan bagi mengelakkan mereka tampil lemah ketika menentang Oman. Jelas Presiden FAM iaitu Datuk Haji Hamidin Mohamad Amin, Malaysia ada kemungkinan besar akan mengharungi aksi persahabatan sebelum berdepan cabaran sebenar pada siri kelayakan Piala Dunia 2026, Piala Asia 2027. Jelasnya, aksi persahabatan itu penting untuk memastikan pasukan kebangsaan berada pada tahap terbaik serta mampu melakar rekod membanggakan di pentas antarabangsa. Kita akan melihat kepada kesesuaian pasukan dan skuad Kim Pan Gon akan beraksi untuk beberapa perlawanan persahabatan. Perlawanan terbabit cukup penting kerana mahu barisan pemain bersedia sebelum berlepas ke Oman, katanya menerusi laporan telah dikeluarkan oleh media sukan mengenai skuad kebangsaan. Terdahulu, Malaysia berjaya mencipta dua kemenangan menarik apabila skuad kendalian Kim mencipta kejutan mengatasi Kyrgyzstan serta menewaskan Taiwan di gelanggang lawan untuk mengumpul 6 mata secara keseluruhan. Sebelum ini, banyak berita mengenai pasukan kebangsaan Malaysia berdepan pasukan kebangsaan Argentina dalam perlawanan persahabatan. Adakah pasukan kebangsaan Malaysia akan menentang Argentina sebelum bertemu Oman? Apa pendapat anda? Sila berikan maklum balas anda di ruangan komen.